Oh, ada seekor lagi besar. Seekor lagi besar, ikut dia. Dua ekor, ikut dia. Dua ekor, ayah. Cakabu, cakabu, pagi-pagi cakabu, cakabu. Serai. Ikan apa ni? Haruan. Haruan ke sebarau ke? Oh, sebarau. Sebarau curut. Sebarau curut. Sudah dapat. Ini kita buat pekasam lah. Curut. Dua belang. Double strike. Satu, dua. Ini kita buat pekasam. Alamak, bocor lah. Bocor pun bocor lah. Bocor pun bocor lah. Tengok dia kerinting macam mana. Ha? Dia punya kerinting. Dia punya kerinting. Tak boleh bawa bincang.
spoon. Pakai spoon lah. Right. Wah, ada seekor lagi besar. Seekor lagi besar ikut dia. Dua ekor ikut dia. Dua ekor, ayah. Dua ekor ikut dia. Ada lagi dua ekor. Dua ekor. Yang lagi dua ekor lagi besar.
Masalah lah tali ni. Putus. Aduh lah.